Kisah penuh keinsafan dalam Skrin di 9 isin ini. Kau memang perempuan yang tak sedadi. Mak cakap ni, Mak. Siapa adik kau? Macam-macam Mak dah cerita pasal kau. Berambos pada sini. Anak angkat ni memang tak boleh dibagi muka. Apa salah Minah tu? Dah abang ni. Haruah makan anak. Balasan Dosa, Isnin 27 Mac, 8.30 malam. Dalam Skrin di 9, hashtag Seindah Kasih di TV 9. Juga saluran Astro 149.